Assalamualaikum dan salam satu Malaysia bersiaran selama sejam. Anda mengikuti berita wilayah edisi 13 Ogos bersama saya Zarul Fahmi Khairuddin. Dan juga saya Miza Yusni Muhammad dan selain dua tajuk utama antara yang mendapat tempat orang ramai diminta tidak beli atau edar produk tidak berdaftar serta kebebasan penuh keluarga dan waris urus pengkebumian mangsa MH17. Juga bapa rayu bantuan awam kesan anak hilang. Kita mulakan laporan dengan berita ini. Orang ramai diingatkan agar tidak membeli atau menggunakan produk tidak berdaftar yang dijual sebagai ubat tradisional dari Madinah, Arab Saudi, Iaitu skalan Al-Takwa sakit pinggang dan lutut dan sekalian Al-Takwa gaud asam urat. Hasil ujian Biro Pengawalan Farmaseutikal Kebangsaan BPFK mendapati kedua-dua produk tersebut mengandungi dexamethasone iaitu sejenis kardiokosotrik yang dikawal mengikut Akta Racun 1952. Ketua Pengarah Kesihatan Datuk Dr. Nur Hisham Abdullah dalam satu kenyataan memaklumkan pendaftaran produk yang dicetak merupakan palsu kerana desa Tamson tidak dibenarkan sebagai ramuan dalam ubatan tradisional. Malah penggunaannya secara berpanjangan tanpa pengawasan ahli profesional kesihatan boleh mengakibatkan kesan sampingan serius. Setakat ini, empat laporan kesan adverse produk berkenaan diterima. Mereka yang sedang menggunakan produk-produk skanlan Altaqua juga dinasihatkan supaya segera mendapatkan nasihat dari profesional kesihatan untuk tindakan selanjutnya. Penjual dan pengedar produk ini diminta menghentikan penjualan, pengedaran atau penggunaannya serta merta. Dan untuk maklumat lanjut, orang ramai boleh menghubungi bahagian perkhidmatan farmasi, Kementerian Kesihatan Tanti talian dan laman sesawang tertera. Memahami situasi sukar yang dihadapi waris penumpang dan anak kapal MH17, Menteri Pembangunan, Wanita, Keluarga dan Masyarakat menyatakan pihaknya tidak mendesak mereka untuk memberi jawapan berhubung proses pengurusan mayan. Setakat ini pihaknya masih menanti keputusan 8 lagi waris mangsa tragedi MH17 yang mahukan perbincangan lanjut bersama ahli keluarga lain. Kalau dapatlah saya maklumkan sebelum jenazah itu datang, kalau dapat maklumkan, kalau tidak benda tu hanging lah sikit. Especially kalau keluarga itu pula yang yang akan dihantar balik. Uh, tetapi kami apa-apa pun kita menghormati keputusan keluarga. Kalau dia masih juga tidak bersedia untuk membuat keputusan pun kita terima. Manakala 80% telah menyatakan keputusan masing-masing dalam perkembangan sama dimaklumkan juga pihak JKM meneruskan khidmat kaunseling kepada keluarga dan waris mangsa sebagai sokongan emosi dan psikologi. Beliau menyatakan demikian di Kota Baru, Kelantan. Semalam Menteri Pengangkutan, Datuk Seri Liao Tiong Lai memaklumkan 16 mayat warga Malaysia yang terbabit dalam nahas MH17 telah dikenalpasti dan usaha sedang dilakukan untuk membawa kesemua mayat pulang ke tanah air. Namun nama mereka tidak dapat diumumkan sehingga perbincangan dengan waris dibuat. Di Melaka pula kerajaan negeri menyatakan komitmen untuk melakukan semua persiapan bagi menerima jenazah mangsa tragedi MH17 sekiranya keluarga dan waris berhasrat untuk melakukan pengkebumian di negeri itu. Keputusan yang dibuat selari dengan permintaan kerajaan persekutuan. Ketua Menteri Datuk Seri Idris Harun berkata pihaknya akan merujuk kepada keluarga ketua pramugara Allahyarham Muhammad Ghaffar Abu Bakar yang terkorban dalam tragedi 17 Julai lalu. Saya ingin merujuk pada keluarga sama ada jenazah itu kalau ditemui dibawa pulang ke Melaka ataupun ingin disemadikan uh, di Kuala Lumpur bersama dengan rakan-rakan yang lain. arwah-arwah uh, yang lain. Jadi saya masih lagi tak dapat sebarang maklumat tetapi apa juga bentuk saranan dan juga uh, arahan daripada pihak kerajaan persekutuan akan kita patuhi dan akur. Beliau menyatakan komitmen itu di Aikroh Melaka. Isteri Allahyarham Muhammad Ghaffar tinggal di Ampang sementara ibunya di Kampung Seri Tanjung Masjid Tanah. Kementerian Kemajuan Luar Bandar dan Wilayah KKLW bakal menyelaras ke pengurusan kepulangan jenazah mangsa tragedi MH17 di negeri-negeri. Ini macam kondok. Boykot dengan rasional saranan penasihat sosial budaya kerajaan Tan Sri Dr. Rais Jatim kepada mereka yang ingin memboykot jenama produk yang dikatakan menyalurkan dana kepada rejim Zionis. Dalam memboykot apa yang perlu diketahui objektif usaha berkenaan sama ada membuat hasil yang dihendaki atau sekadar mahu menzahirkan pendirian. Kita harus juga ingat uh, bahawa pemilikan uh, syarikat-syarikat besar di seberang laut boleh memboikot barang-barang Malaysia juga tanpa mereka memberi branding ataupun penilaian yang lebih lanjut. Justru pihak berkuasa tentang nilai keislaman dan nilai ekonomi perlu bermesyuarat dan melihat dari dekat siapa yang lebih untung dan siapa akan rugi dalam soal-soal tersebut. Dengan Memegang bearing tadi, setahu kita tidak ada syarikat yang jelas terus boleh dikaitkan dengan Zionis dan ianya bukan dikaitkan dengan Israel. Kekeliruan di situ perlu kita lihat bersama. Menurut Tan Sri Dr. Rais, lagi banyak syarikat di Malaysia sebenarnya dimiliki oleh warganya walaupun menggunakan jenama diasaskan Yahudi. Sepanjang pengetahuannya juga, tidak syarikat uh, syari Yahudi tersenarai di berusaha saham dengan tiada syarikat seumpamanya didaftar dan dikawal Suruhanjaya Syarikat Malaysia SSM. Penderitaan umat Islam di Gaza terus mendapat perhatian seluruh dunia dan di Malaysia sahaja suara sokongan terus dinyatakan tidak kira di mana sahaja. Turut tidak mahu ketinggalan menyatakan simpati kumpulan pelajar Universiti Teknologi Mara UiTM Terengganu selain solat hajat serta doa mereka juga menurunkan tanda tangan sebagai simbolik sokongan kepada penduduk Gaza walaupun uh, sibuk dengan belajar tapi um, masa-masa juga kita uh, ada buat program uh, amal Palestin dan program solat hajat kepada uh, saudara kita di uh, Gaza. Saya cukup menyokong uh, di mana kita sebagai umat Islam kita sangat sangat perlulah untuk kita menyokong umat-umat uh, di Gaza. Kenapa? Ini adalah menyebabkan umat kita se-Islam. Si So bagaimana kita tidak menyokong? Maksudnya kita telah mengabaikan umat Islam di sana. Bagi kami mahasiswa sangat membantah uh, sekeras kerasnya lah apa yang telah dilakukan oleh uh, negara Israel terhadap bumi Palestin yang, yang telah mencabuli kedaulatan negara Palestin. Rektor Uitm Profesor Madia Dr Abdul Samad Nawawi yang turut serta dengan kumpulan ini berkata pihaknya akan menghulurkan bantuan sedaya termampu kepada penduduk Gaza. UITM bersama dengan uh, Aman Palestin dah lama dah mempunyai memorandum of understanding dengan Aman Palestin maka kita cuba mendapatkan sebanyak mungkin uh, dana untuk membantu uh, Palestin terutamanya Gaza dalam memastikan bahawa mereka boleh hidup dan mereka meneruskan kehidupan dan mereka yang boleh dapat segala eh, kemudahan peralatan uh, infrastruktur uh, utility tenaga dan sebagainya Turun hadir pada majlis ini, Menteri Besar Dato' Ahmad Razif Abdul Rahman menunjukkan tanda sokongan kepada mahasiswa mengenai keprihatinan dan usaha mahasiswa bagi menyokong rakyat Gaza. 165 sekolah menengah terpilih menjadi sekolah angkat kepada 33 politeknik di seluruh negara menerusi program Sekolah Angkat Politeknik SAP. Program julung kali Jabatan Pengajian Politeknik itu merupakan usaha mewujudkan minat pelajar sekolah memilih politeknik sebagai institusi melanjutkan pengajian selepas sijil pelajaran Malaysia SPM. Timbalan Menteri Pendidikan 1 Datuk Mary Yap Kenching berkata program SAP adalah selaras dengan pelan pembangunan pendidikan negara di samping transformasi bidang teknik dan vocational TVET. Ini satu bidang pengajian yang begitu penting untuk negara kita dan seperti yang saya sudah sebut dalam plan pembangunan pendidikan dan plan strategik untuk pengajian tinggi negara memang ada memberi fokus terhadap teknik dan vocational education. Beliau berkata demikian ketika melancarkan program sekolah angkat politeknik di Sekolah Menengah Teknik Melaka di Bukit Piatu Melaka. Sementara itu, Ketua Pengarah Jabatan Pengajian Politeknik Datuk Mohlis Jaafar berkata sekolah-sekolah yang terlibat dalam program SAP dijadikan sebagai Fender School bagi membolehkan pelajar-pelajar diberi keutamaan melanjutkan pengajian ke Politeknik seterusnya laluan melanjutkan pengajian ke institusi pengajian tinggi. Jadi bagi saya ini peluang untuk pelajar sekolah lah untuk lebih memahami politik di Malaysia, peranan kita untuk menghasilkan lebih ramai uh, uh, apa nama tu? uh, tu uh, tengah <tellan> kerja dalam bidang TBT nanti. Tadi yang YB juga cakap keperluan negara ini yang banyak. Hingga tu tu kita perlu ramai 1.3 million uh, untuk TBT ni. Jadi kita menyumbanglah kepada itu dan sekolah boleh membantu politik untuk meningkatkan hasilan uh, kitanya produk. Bertemu kembali, Sidang DUN Kedah menyaksikan tumpuan terarah kepada isu kejatuhan harga getah kebelakangan ini. EXCO Industri dan Pelaburan, Perdagangan Dalam Negeri, Koperasi dan Hal Ehwal Pengguna Negeri Dato' Dr. Ku Rahman Ku Ismail memberitahu ahli dewan, Kerajaan Negeri sentiasa mengambil perhatian isu berkenaan terutamanya di Baling, Sik, Padang Terap, Pendang serta Yan. Isu berkenaan telah mendapat perhatian dalam mesyuarat Exco dengan Menteri Besar mahu usaha aktif diambil termasuk strategi dan tindakan dalam membantu pekebun-pekebun kecil. Salah satu syur Menteri Besar kita kepada Perdana Menteri ialah skim, skim bantuan pendapatan untuk meningkatkan pendapatan sewaktu harga getah turun. Jadi yang ini ialah satu short rancangan jangka pertengahan dan jangka panjang. Persoalan mengenainya dibangkitkan Adun Pedu Kamanora Ibrahim yang mahu tahu langkah kerajaan negeri berkaitan kemelut penurunan harga getah agak tinggi dan cadangan mengatasinya. Dan kerajaan negeri telah mencadangkan subsidi baja dan pemotongan cukai CESS daripada petani memandangkan harga getah jatuh di bawah RM7 sekilogram. Dalam sidang dun yang sama ahli yang berhormat diberitahu sejak 2008 hingga kini tiada lagi tangkapan dan tindakan undang-undang dikenakan membabitkan kesalahan dan penyebaran ajaran sesat termasuk syiah. Dan uh, kali terakhir empat kes uh, dicatat bagi tempoh 2001 hingga 2006. Esko Agama, Hak Ehwal Masyarakat India dan Siam Sumber Tenaga dan Pelancongan Negeri Datuk Muhammad Rawi Abdul Hamid memberitahu pemantauan terperinci bagaimanapun tetap diteruskan Majlis Agama Islam Kedah, MAEK dan Jabatan Agama Islam Kedah, JAEK. Adun BN Air Hangat ini menjawab soalan adun PAS atau kait Datuk Muhammad Tahunan Rasul dalam inagmen jenayah syariah 2013, Sheikh. Seksyen 3 hingga 6 menyatakan dengan jelas mana-mana ajaran yang bertentangan dengan ajaran Islam dan juga bertentangan dengan fatwa akan diambil tindakan. Jadi kita, dan pada masa yang sama kita duk pantau juga ada tadika-tadika yang diasaskan oleh apa nama pengikut pengikut Syiah dan sebagainya. Jadi saya dah maklum berada bagaimana pantau dan elok kerana pahaman ni pahaman yang kita berdapat pahala, kita dapat ganjaran yang besar kerana kita menjaga akidah kita yang suci. Akidah sunnah wal jamaah yang dibawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jaik dan Maik pada masa berterusan mencegah penyebaran ajaran sesat dan tidak benar menerusi khutbah perjumpaan dan muzakarah dengan individu terlibat sebelum diambil tindakan. Semua ahli MCA Negeri Sembilan perlu memberi sokongan kuat kepada parti serta kerjasama baik kepada kerajaan negeri bagi memastikan prestasi yang lebih baik pada pilihan raya umum ke-14. Keyakinan itu bagi mengembalikan kepercayaan pengundi terutamanya kaum Cina di negeri itu. Harapan di suarakan Menteri Besar Datuk Sri Muhammad Hassan. MCA Negeri Sembilan cuba untuk kita fokuskan beberapa kerusi sebagai kerusi asasid kapital kerusi yang boleh membakar semangat kita Kita boleh menang semula dalam pilihan ke-14 Yang mana kita tidak ada mustahil saja Yang boleh kita rampas semula Yang di bawah pimpinan sekarang ini Menteri... Beliau juga berpandangan kekalahan pada pilihan raya, pilihan raya lalu Bukanlah berpunca parti pembangkang yang lebih kuat Tetapi disebabkan masalah dalaman yang dihadapi MCA sendiri Beliau terlebih dahulu menghadiri satu majlis bersama jawatan kuasa MCA Negeri Sembilan. Ke arah pengkuhannya, pusat khidmat masyarakat di beberapa tempat di Negeri Sembilan juga akan dibuka semula tidak lama lagi bagi memberi khidmat kepada penduduk selepas pusat khidmat tersebut ditutup akibat kekalahan dalam PRU lalu. Pemecatan lima esko PKR dan DAP yang dibuat Menteri Besar Selangor Tan Sri Abdul Khalid Ibrahim yang berkuat kuasa semalam sah dan telah mendapat perkenan Sultan Selangor Sultan Syarafuddin Idris Shah. Menurut Tan Sri Abdul Khalid Sultan Selangor telah memberi perkenan pembatalan pelantikan exco berkenaan secara bertulis. Surat cadangan menamatkan khidmat kelima-lima exco tersebut dihantar kepada Baginda Sultan Selangor selepas jam 2 petang. Dua jam kemudian, Tan Sri Khalid menerima maklum balas daripada Sultan Selangor yang antara lain menyebut Baginda tiada halangan jika Tan Sri Khalid sebagai Menteri Besar menamatkan khidmat mereka. Kelima-lima exco tersebut diberi masa satu hingga dua minggu untuk mengosongkan pejabat masing-masing. Duli Yang Maha Mulia Sultan Selangor telah berkenan untuk membatalkan pelantikan esko-esko yang terlibat atas nasihat daripada Datuk Menteri Besar secara bertulis. Kita berpendapat bahawa lima esko tersebut tidak boleh diteruskan perkhidmatan mereka setelah mengeluarkan kenyataan bersama untuk tidak mahu mempunyai sebarang hubungan dengan Menteri Besar dan hanya menghadiri masyarat, majlis masyarakat kerajaan negeri bagi memantau perjalanan kerajaan negeri serta hanya akan menurut kehendak parti mereka yang dokong ini. Kenyataan ini sekaligus bercanggah dengan 10 aku janji dan sumpah kesetiaan yang telah dilafazkan ketika mengangkat sumpah di hadapan Duli Yang Maha Mulia Tuanku Sultan. Tan Sri Khalid menjawab kenyataan exco-exco -ex yang dipecat yang mendakwa pemecatan mereka tidak mengikut undang-undang. Bercakap dalam sidang media selepas mesyuarat mingguan exco, Tan Sri Khalid berkata mesyuarat exco berjalan seperti biasa dan korum yang cukup dengan kehadiran empat exco pas. Status esko PKR Roziah Ismail yang tersenarai dalam tiga esko parti itu yang dipecat Menteri Besar Selangor Tan Sri Khalid Ibrahim semalam masih belum diputuskan lagi kerana beliau masih berada di luar negara. Menurut Tan Sri Abdul Khalid, keputusan bakal dibuat Roziah sendiri sama ada setuju bekerjasama dengan barisan empat esko pas yang dikekalkan atau sebaliknya? Tan Sri Khalid berkata demikian dalam sidang media selepas mempenguruskan mesyuarat mingguan Eksko Kerajaan Negeri Selangor di Shah Alam, buat pertama kalinya mesyuarat minggu Eksko dihadiri empat Eksko keempat empatnya dari PAS selepas beliau memecat lima lagi Eksko dua dari PKR dan tiga lagi dari DAP. Baiklah dia uh, uh, sekarang ini dia berada di luar negeri. Oleh sebab itu saya menunggu uh, uh, dia kembali dan uh, saya akan membuat keputusan uh, dan jika uh, mereka uh, jika beliau uh, bersetuju untuk bekerjasama dengan ahli-ahli ESCO yang ada sekarang dan uh, kita, dia akan diteruskan, kalau tidak dia juga akan uh, diberikan surat uh, penambatan tanggungjawab Eskopas yang hadir ialah Esko Belia dan Sukan Dr. Ahmad Yunus Khairi, Esko Pendidikan Dr. Halimah Ali, Esko Perumahan dan Pengurusan Bangunan Iskandar Abdul Samad dan Esko Agama Islam Salihin Mukhi. Tan Sri Khalid dilihat tiba di bangunan SUK itu kira-kira 9.20 pagi tadi. Tiga PAS termasuk Dr Ahmad Yunus, Dr Halimah dan Salihin dilihat memasuki perkarangan bangunan itu selepas 9:30 pagi tadi. Manakala Iskandar Samad dikatakan telah memasuki pejabatnya sejak 7:45 pagi tadi terminate uh, yeah, kita akan uh, bekerja is... kita akan bekerja sama sehingga ada keputusan baru dibuat akan join meeting saya akan bekerja terus untuk rakyat saya dilantik oleh rakyat dipilih oleh rakyat saya bekerja untuk rakyat kita boleh bergerak dengan Pak Esko eh, cuma saya Adalah, saya akan adanya, masuk masuk rakyat Esko pada hari ini kita kita mengambil amanah rakyat dan keputusan parti Sebelum itu, tiga exco yang dipecat iaitu V. Ganabati Datuk Teng Chang Kim dan Elizabeth Wong dilihat memasuki bangunan SUK menuju ke pejabat masing-masing. Ketika ditemui media, ketiga-tiga mereka berkata tidak akan menghadiri mesyuarat exco yang dipengerusikan Tan Sri Khalid pagi tadi. Namun, mahu menjalankan tugas seperti biasa termasuk menghadiri beberapa mesyuarat yang sudah dijadualkan. Pemecatan enam eksko kerajaan Selangor menjadikan kemenuk politik di negeri itu semakin meruncing. Bagaimanapun, pemerhati politik melihat senyaru itu mampu ditangani dengan membentuk kerajaan berkonsepkan rekonsilasi nasional. Konsep berkenaan yang pernah disuarakan Datuk Seri Nayib Razak perlu dilakukan demi merungkai masalah serta menjaga kepentingan rakyat Selangor selain kestabilan politik negeri. Langkah berkenaan dilihat mampu memuaskan hati semua pihak termasuk mengelakkan pilihan raya semula diadakan. Kemuluk politik di negeri ini juga dilihat tidak sepatutnya timbul jika mengambil sikap mendahulukan kepentingan rakyat. Sudah sampai masanya. Sudah sampai masanya perpaduan itu perlu diwujudkan demi kepentingan agama bangsa dan tanah air. Jangan lagi kita toleh ke kanan, jangan toleh ke kiri. Dan kita perlu lihat ke hadapan. Ya, sejak kita di belakang-belakang dulu, perjuangan kita yang kemudian-kemudian itu -kemudian banyak kepincangan-kepincangan. Ada yang tak kena, yang tak bagus, ada kata mengata antara satu sama lain. Tetapi apa salahnya kali ini? Kita duduk semeja berbincang demi untuk kebaikan, demi untuk perjuangan, demi untuk rakyat Negeri Selangor. Khususnya kepada bangsa Melayu dan agama Islam itu sendiri. Tidak bermaknanya majoriti Melayu itu akan mengepikan bangsa-bangsa lain atau tidak menghormati bangsa-bangsa lain ataupun tidak menghormati budaya-budaya lain. Jadi saya rasa sudah tiba masanya dulu pernah pemimpin kalau saya tak silap a uh, uh, Datuk Seri Anwar Ibrahim ada sebut tentang national consensus. Kemudian juga Perdana Menteri, Ahmad Perdana Menteri kita juga menyebut tentang rekonsiliasi nasional. Saya rasa elok ambillah. Dia dah buka jalan macam PM kita memberikan pandangan. Sepatutnya we are the taker. Kita laksanakan sama-sama. apa -sama. lepas tu saya nak ingatkan pada rakyat Selangor. Kalau nak makan sirih, tentukan jangan terambil benih kaduk. Esok pokok dan naik junjung baru tu Allah mak kaduk rupanya. Bukannya sirih. Ha. Bukan mahu menangguk di ayang keruh akan tetapi bagi mewujudkan satu kerajaan berdasarkan semangat demokrasi serta politik yang harmoni dan stabil. Baik saudara, krisis perebutan kerusi Menteri Besar Selangor bermula dengan langkah Kajang mac lepas. PRK Dun Kajang dirancang sebagai laluan kepada Ketua Umum PKR, Datuk Seri Anwar Ibrahim menjadi Menteri Besar Selangor yang baru. Semuanya bermula dengan peletakan jawatan Lee Chen Cheh sebagai Adun Kajang pada 27 Januari 2014. Adobian! Adobian! Bagaimanapun, hasrat Datuk Sri Anwar terhalang apabila beliau didapati bersalah atas tuduhan liwat dan digantikan dengan isterinya yang juga Presiden PKR, Datuk Sri Dr. Wan Azizah Wan Ismail. Pemimpin PKR tambah kecewa apabila Tan Sri Abdul Khalid Ibrahim menandatangani MOU dengan Kerajaan Persekutuan untuk penstrukturan semula industri air. Ini menyebabkan PKR menamakan Dr. Wan Azizah sebagai calon baharu mengganti Tan Sri Abdul Khalid. Dalam reaksinya, Tan Sri Khalid berkata, beliau kekal sebagai menteri besar sehingga proses pelantikan MB baru dibuat mengikut undang-undang tubuh kerajaan negeri. Tan Sri Khalid tidak sendirian dalam soal itu kerana mendapat sokongan Presiden PAS, Datuk Seri Abdul Hadi Awang. Keadaan itu menyebabkan DAP menyuarakan sokongan terhadap Datuk Seri Dr. Wan Aziza. Keadaan bertambah panas apabila nota setebal lebih 40 muka surat mengenai dakwaan salah laku Tan Sri Abdul Khalid didedahkan. Ini diikuti dengan surat tunjuk sebab Lembaga Disiplin PKR kepada Tan Sri Abdul Khalid. Dengan tegas, Tan Sri Khalid enggan mengadap jawatan kuasa disiplin PKR menyebabkan beliau dipecat daripada parti. Tan Sri Khalid merujuk masa depannya kepada Sultan Selangor, Sultan Sharafuddin Idris Shah. Baginda kemudiannya memperkenan Tan Sri Khalid kekal sebagai Menteri Besar. Setelah bertemu beberapa exco semalam, Tan Sri Khalid berkata beliau telah mengutus surat pemecatan kepada tiga exco DAP dan dua PKR. Nasib seorang lagi esko PKR, Roziah Ismail, ditangguh sehingga beliau pulang dari luar negara. Sekolah pondok di negeri itu. Dan permohonan khas itu bagaimanapun bakal dikemukakan kepada Kementerian Pendidikan untuk kelulusan. Langkah itu bertujuan memastikan tenaga pengajar dan sukatan pelajaran sekolah pondok menepati tahap piawaian dan keperluan. Umumnya konsep pondok moden yang bakal diperkenal akan menggunakan pakai sistem pembelajaran sekolah agama bantuan kerajaan SABK. Sebagai langkah awal, kerajaan negeri mengenal pasti bangunan yang boleh diubah sesuai untuk dijadikan pondok moden. Konsep sekolah pondok semakin mendapat perhatian ibu bapa dan menjadi pilihan dalam kalangan pelajar cemerlang. Pelajar-pelajar sekolah agama ni kita nampak disiplinnya pun sangat tinggi. Dan satu lagi, tak ada masalah sekarang kita tengok yang sekolah agama pun boleh juga dimikuti mengikuti karya yang bukan agama. Tetapi paling tidak, kekuatan agama itu sudah berada. Roh agama itu akan berada di diri mereka ini. Datuk Razif ditemui media selepas merasmikan Majlis Sina Syawal Anak-anak Destini di UITM Terengganu di Dun. Baik Miza, golongan orang kurang upaya OKU di seluruh negara terus mendapat manfaat terutama bagi mereka yang berminat menjalankan perniagaan bagi menjana pendapatan sendiri. Ya, dengan adanya grant skim bantuan uh, galakkan perniagaan SBGP yang disalur sejak 2011 hingga kini melibatkan peruntukan lebih 26 peran 5 juta ringgit telah diberikan kepada 343 OKU. Di bawah Kementerian ni, kita ada bawah program skim uh, uh, skin bantuan galakkan perniagaan kepada OKU. Eh, mana mereka dah ada kemahiran, ada kelayakan tapi mereka tidak ada apa ni kewangan. Jadi kita ada skim itu. Skim itu kita bantu mereka untuk ah uh, apa ni men, membina perniagaan. Sebagai besar daripada mereka mendapat latihan kemahiran pelbagai bidang di pusat latihan anjuran kementerian di seluruh negara. Mereka yang menerima geran tersebut telah menjalankan perniagaan dalam pelbagai bidang dan dia ambil bekerja. Sehingga ini 471,314 OKU memohon untuk didaftarkan dengan Kementerian Sumber Manusia namun hingga kini hanya 287,269 sahaja didaftarkan dalam talian setakat ini. Semua itu disarankan mereka yang belum berbuat demikian diminta berbuat permohonan bagi membolehkan bantuan di salur. Sikap pengguna jalan raya yang semakin berhemah menjadikan ibu pejabat polis kontinen Johor menduduki tempat kedua dalam kempen op selamat kelima seluruh negara. Ketua Polis Negeri Datuk Muhammad Mokhtar Muhammad Syarif menyatakan kejadian itu selepas majlis serah terima tugas di ibu pejabat kontijen IPK Johor. Balik semasa saya melancarkan Ops Selamat, saya telah uh menggesa eh, saya telah merayu kepada pengguna-pengguna trafik untuk memberi hadiah kepada polis Johor. Dan hadiah yang saya minta ialah supaya negeri Johor bebas daripada kemalangan. Eh, kalau tak boleh bebas pun penurunan daripada segi kemalangan maut, eh, daripada segi aksiden. Dan saya berterima kasih lah, kerana pengguna jalan raya telah memberi hadiah. Di mana hadiah yang saya masuk ini, kontijen Johor telah mendapat diberi uh, pengiktirafan sebagai kontingen yang terbaik dapat nombor dua untuk satu negara. Kempen yang bermula pada 21 Julai hingga 5 Ogos lalu telah mencatatkan penurunan kadar kemalangan maut daripada 45 kes kepada 24 sahaja. Pada masa sama, penurunan jumlah kematian hanya 25 berbanding 48 kes dalam obat selamat keempat. Pada Madras, sama lima pegawai kanan IPK Johor mendapat pengiktirafan pucuk pimpinan tertinggi polis. Ketua Jabatan Pengurusan IPPK Johor SAC Abdul Aziz Ahmad dilantik ke jawatan Ketua Pusat Pengajian Pengurusan Krisis dan Bencana di Maktab PDRM Kuala Lumpur. Timbalan Ketua Jabatan Siasatan Jenayah SAC Azizan Anan pula akan mengetuai Jabatan Pencegahan Jenayah dan Keselamatan Komuniti JPJKK Johor yang merupakan jabatan baru menangani pencegahan jenayah turut menerima kenaikan pangkat Ketua Jabatan Ketenteraman Awam dan Trafik Negeri ACP Ravindran Tarumaligam sebagai timbalan Ketua Jabatan Pencegahan Jenayah dan Keselamatan Komuniti JPJKK IPK Pahang. Di Kuala Terengganu pula berlangsung majlis serah tugas berikutan Ketua Polis Ibu Pejabat Daerah Kuala Terengganu SAC Zamri Syamsuddin akan bertukar ke Bukit Aman. Beliau mula bertugas di Kuala Terengganu sejak enam tahun setengah. Kini dilantik sebagai penolong pengarah bahagian perlindungan keselamatan cawangan khas Bukit Aman bermula 5 September depan. Timbalan Ketua Polis Daerah ACP Abdul Halim Muhammad Ishak memangku sementara jawatan Ketua Jabatan Pencegahan Jenayah dan Keselamatan Komuniti Ibu Pejabat Kontijen Negeri Ketua Polis Negeri Datuk Jamshah Mustafa menyaksikan majlis serah terima tugas di Kuala Terengganu. Beliau mengucapkan terima kasih kepada SAC Zamri kerana sentiasa dedikasi dan komited dalam menjalankan tugas menjaga ketenteraman awam di Terengganu. Kebelakangan ini kerja keras pegawai dan anggota polis menjaga keamanan menyebabkan kadar jenayah indeks di Ibu Negeri Terengganu menurun sejak kebelakangan ini. Baiklah, well, saudara untuk lintas langsung dari negeri-negeri kita mulakan dengan perkembangan dari Sarawak. Klinik 1 Malaysia pertama mempunyai mesin ekokardiografi serta bot bomba bergerak untuk perkampungan pesisir merupakan antara bahan sumbangan RTM Kuching untuk berita wilayah petang ini. Dan untuk laporannya, kita langsung ke Studio B RTM Kuching bersama dengan Amran Tud. Amran, Silakan dengar laporan Zah anda. Zahra Zarul di Angkasa Puri. Assalamualaikum, salam sejahtera dan salam satu Malaysia. Kaki tangan Jabatan Penerangan dan Kementerian Komunikasi dan Multimedia KKMM diseru supaya melaksanakan transformasi diri ke arah menjadi insan yang berakhlak mulia dan mempunyai nilai-nilai murni yang tinggi sesuai dengan peranan mereka sebagai pembimbing dan teladan terbaik kepada insan-insan yang pernah tersasar hidupnya. Menteri Perancangan Sumber dan Alam Sekitar 2 Dato Amar Awang Tenggali Hassan berkata, sesungguhnya tanggungjawab mereka memanglah besar dan perlu digalas bersama dalam menanggung harapan kerajaan dan kementerian agar mereka dapat melaksanakan transformasi kerajaan bersesuaian dengan sistem pengurusan di jabatan. Berucap pada Majlis Seramah Aidilfitri anjuran Jabatan Penerangan Sarawak di Kuching, beliau turut menyuruh mereka supaya memupuk azam serta kesungguhan dalam menuju ke arah yang lebih baik jelasnya sebagai pegawai dan anggota KKMM yang bertanggungjawab menyampai maklumat dan dasar-dasar kerajaan kepada rakyat jelata mereka hendaklah sentiasa menjaga kepribadian diri berintegriti dan berdisiplin dalam menjalankan tugas bagi penduduk di pedalaman Sarawak yang masih belum ada akses jalan raya sungai kekal menjadi medium penting untuk pengangkutan dan perhubungan kepayahan hidup ...tanpa keperluan asas tersebut sedikit sebanyak dapat diselami... ...apabila melihat situasi di pengkalan Lubuk Subong di Lubuk Antu... ...stesen persingan utama penduduk dari kawasan Ulu Lemana. Pengangkutan sungai juga sedikit menjejaskan... ...kelancaran penduduk di Ulu Lemana... ...untuk mendapatkan bantuan yang disalurkan kerajaan. Pemberian tangki air satu Malaysia misalnya penduduk dari rumah panjang patuh Ulu Lemanak terpaksa berdepan risiko keselamatan navigasi. Mereka tiada pilihan, melainkan perlu lebih berhati-hati untuk mengharungi perjalanan lebih dua jam. Menggunakan perahu panjang enjin sangkut, hanya dua tangki air sahaja dapat dibawa untuk sekali perjalanan. Aku nak melintas lagi, mesti ada buah orang yang menjelaskan ke tahu. Kalau air itu malam, susah kami kami dulu di klinik dulu. Turun tak tu? Sikit turun, sikit biasa orang, orang abad klinik pun kerja, sikit orang bisa meribet. Mungkin malam ah Malam turun. Kelancaran navigasi penduduk juga bergantung pada paras air sungai. Namun sama ada musim kemarau atau hujan, kepayahan mengharungi laluan sungai tetap ada. Musim hujan, penduduk terpaksa berdepan arus deras dan kayu-kayu hanyut. Cukup pedihlah labanya. Ya agak jauh agak gak. Bagi kira besar mimin nak bekas sebuah. Bekam cukup pedih amat air langkang ni. akan kepayahan penduduk yang belum ada kemudahan jalan raya, 300 juta ringgit telah diperuntukkan kerajaan untuk naik taraf bekas jalan balak di negeri ini dalam tiga fasa seperti yang diumumkan oleh Timbalan Ketua Menteri Tansi Alfred Jabu pada sidang Dewan Undangan Negeri Mei tahun lepas. Peruntukan itu termasuk naik taraf bekas jalan balak di Ulu Lemanak dan Ulu Angkari yang akan dilaksanakan dalam tempoh dua tahun ini. Ia tentu sekali memberi harapan kepada penduduk untuk menikmati taraf hidup yang lebih baik pada masa akan datang. Medan bank kita di tengah pekan limbang masih relevan dan sesuai dijadikan tempat bagi penjaja buah-buahan dari kampung dan luar bandar menjual produk mereka terutama pada musim buah-buahan. Menurut Ahli Parlimen Limbang Haji Hasbi Habibullah, penempatan penjaja-penjaja tersebut akan sentiasa dipantau mengikut kesesuaian kerana tempat yang digunakan sekarang tidak mengganggu lalu lintas di kawasan tersebut. Jadi masalah menempatkan ni tadi kita ikut perkembangan ni kuatlah. Bagaimana keadaan buah yang turun dari ulu ni kalau dah betul terdesak mungkin kita kena cari penempatan lah. Kalau boleh mendatangkan bahaya lah kepada pengguna dan blocking ya ente ya, menjejaskan traffic jam ke apa-apa semua. Then we will we'll look at it lah. You know? memang kita takkan biarkan keadaan tu lah. Haji Hasbi ditemui media pada majlis ramah tamah Aidilfitri Bank Rakyat di Limbang. Beliau berkata pesta buah-buahan akan diadakan dalam masa terdekat dan setakat ini pesta tersebut belum dimasukkan dalam kalender pelancongan memandangkan musim yang tidak menentu. Majlis itu turut dihadiri pengurus semua cawangan Bank Rakyat seluruh Sarawak, ketua-ketua jabatan, ketua-ketua masyarakat dan orang ramai. Penjawat awam dan agensi-agensi yang terlibat dalam pengurusan majlis dan acara-acara di negeri ini dinasihatkan untuk lebih berhati-hati terhadap sensitiviti tempatan dalam perancangan majlis anjuran mereka. Serta usaha tetap Kementerian Pelancongan Dato' Ikpahun Joik menegaskan kerajaan negeri akan menyokong segala majlis, festival dan acara yang dirancang selagi acara tersebut mematuhi peraturan dan nilai-nilai sosial yang ada di negeri ini. Beliau tidak mahu agensi-agensi yang terlibat dalam penganjuran majlis di negeri ini menjadi popular atas sebab yang salah kerana kesilapan seperti itu akan menyebabkan mereka menerima kutukan dan kritikan masyarakat umum. Beliau berucap pada majlis penutupan, bengkel ke arah pengurusan acara yang berjaya di Sibu. Bengkel tiga hari itu dihadiri oleh 25 orang peserta dari pejabat-pejabat residen dan daerah Seri Aman, Betong, Sarike, Kapit dan Sibu. Dianjurkan untuk memantapkan kemahiran mengurus acara, bengkel itu merupakan siri ketiga selepas diadakan di Kuching dan Miri. Seramai 3724 orang warga pendidik di Sarawak akan bersaing dalam 29 acara yang dipertandingkan dalam pesta persatuan sukan dan kebudayaan perkhidmatan pendidikan PSKPP yang bermula di Kuching hari ini. Pengarah Pendidikan Sarawak Datuk Abdullah Abdam memberitahu penganjuran kali ini merupakan yang terbesar pernah diadakan dari segi penyertaan dan jumlah acara yang dipertandingkan. Katanya, warga pendidik seharusnya berkebolehan dalam bidang sukan dan kebudayaan yang diminati akan menjadi contoh kepada pelajar yang secara langsung boleh mengangkat reputasi warga pendidik dalam membentuk modal insan yang berkualiti. Kita tak ada masalah dalam bidang kurikulum. Dalam bidang kurikulum kita pencapaian kita memang cukup baiklah. Malah dalam balapan dan padang di yang kita sudah maklum kita dah jadi Johan 17 kali. Ha, ini satu pencapaian yang begitu cemerlang kali lah. Ya. Dato' Abdillah bercakap kepada media di majlis sambutan PSKPP peringkat negeri Sarawak kali ke-34 di Dewan Sekolah Menengah Kebangsaan Petrajaya di Kuching. Sementara itu, Pegawai Pendidikan Daerah Kuching merangkap pengurusi jatuhkuasa pengelola pesta PSKPP Dr. Sluhi Lamat berkata pihaknya juga akan membuat pemilihan pasukan yang layak untuk mewakili Sarawak ke peringkat kebangsaan di Zember ini. Antara sukan sasaran termasuk bola sepak, takro dan pertandingan melibatkan kebudayaan. Baiklah laporan itu mengakhiri sumbangan Sarawak untuk berita wilayah petang ini. Berita seterusnya kita kembali ke Angkasa Puri bersama Zarol dan Jegemiza. Belah Amran, terima kasih dengan perkembangan dari Bumi Kenyalang. Seterusnya kita ke negeri di bawah bayu Pulau Zarut. Dan sebelum langsung bersama Anisia Dolos antara laporan yang telah disediakan termasuk bapa mohon bantuan orang ramai kesan anak hilang serta lembaga kebudayaan negeri anjur kempen kesedaran kibar jalur gemilang. Jadi Anisia, teruskan dengan perkembangan penuh. Terima kasih Zarul dan Miza di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Genap seminggu kehilangan masih tamasan remaja perempuan yang tidak pulang ke rumah selepas keluar menemui rakannya Rabu lalu. Bapanya Masan Sandan yang bimbangkan keselamatan anaknya itu memohon bantuan orang ramai mengesan remaja berusia 16 tahun itu. Masan yang bekerja sebagai peneroka di Felda Umas Umas Tawau memberitahu Masita tidak pulang selepas keluar rumah kira-kira satu tengah hari pada 6 Ogos. Sejak hari itu beliau sekeluarga berusaha mencarinya termasuk cuba menghubungi telefon bimbitnya namun gagal. Sehari selepas kejadian Masan melaporkan kehilangan Masita di Balai Polis Tawau. Ketika bercakap kepada pemberita di RTM Tawau, Masan memohon orang ramai yang punya maklumat mengenai anaknya itu agar menghubunginya menerusi talian 014 558 5823 atau balai polis berdekatan. Sementara itu, Ketua Polis Daerah Tawau Awang Besar Dulah ketika dihubungi RTM mengesahkan pihaknya menerima laporan kehilangan masita dan sedang menjalankan siasatan. Bersesuaian dengan tema sambutan Hari Kemerdekaan Negara pada 31 Ogos, di sini lahirnya sebuah cinta. Seramai 100 kaki tangan Lembaga Kebudayaan Negeri Sabah LKNS menunjukkan rasa cinta mereka kepada negara dengan menganjurkan kempen kesedaran mengibarkan jalur gemilang di perkarangan pejabat LKNS di Kota Kinabalu. Dengan memakai pakaian tradisi suku kaum Sabah seperti kadazan dusun, murut dan bajau, kaki tangan terlibat mengibarkan jalur gemilang bagi meningkatkan semangat patriotisma. Kita tidak perlu mendapat arahan atau sebaliknya, tetapi hendaklah lahir dengan sendirinya dari hati kita bila sampai saja bulan kemerdekaan itu, cara automatik kita hendaklah mengibarkan dengan sendirinya. Bagi saya. Uh... Bukan saja mengibarkan bendera di merata-rata, tetapi dari dalam hati kita melibatkan diri dalam apa sahaja yang dianjurkan oleh negara. Ketika ditemui RTM pengerusi LKNS Datuk Seri Panglima Wences Angang turut menyambut baik tema sambutan Kemerdekaan kali ini. Memang karena ber tempatnya memandangkan masyarakat Masbook di negara kita ini terdiri daripada berbagai kaum berbagai agama dan budaya. Jadi kita amat bernasib baik kerana kita mempunyai negara dan kepimpinan negara yang mantap. Tinjauan kru RTM di sekitar Bandaraya Kota Kinabalu juga mendapati banyak premis termasuk bangunan kerajaan dan swasta mula mengibarkan jalur gemilang. Sehingga Ogos tahun ini, Pusat Perkhidmatan Rawat dan Puli, CCRC dan Klinik QNK 1 Malaysia CNC di Papar merekodkan 180 kemasukan klien yang menjalani rawatan pemulihan dadah. Daripada jumlah itu, 18 orang menjalani rawatan secara sukarela. Menurut Menteri Pembangunan Masyarakat dan Hal Ehwal Pengguna, Datu Haja Cainab Ahmad Aid, golongan terbabit amat memerlukan sokongan moral masyarakat untuk meneruskan kehidupan yang lebih bermakna setelah pulih sepenuhnya kelak. Komuniti, ibu bapa, semua pihak harus kerjasama, termasuk majikan. Kerana tanpa kerjasama semua, ini, kita usah untuk mem, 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 mengeluarkan budak-budak ni orang-orang tua muda ni semua daripada dada amat sukar sekali. So itu yang penting. Datu Haji Jainab yang juga pengurusi pemadam negeri bercakap kepada pemberita selepas merasmikan majlis sambutan Hari Raya Aidilfitri CCRC Papar dan klinik CNC Satu Malaysia di Papar. Sementara itu, pengarah agensi anti dadah kebangsaan AADK Sabah, Bakri Bibi berkata, pihaknya sentiasa memastikan setiap program pemulihan di pusat tersebut dilaksana secara berkesan. Kalau dari segi undang-undang kita beri peluang selama dua tahun. So untuk yang sukarela ni dia mohon pekes satu bulan, tiga bulan, enam bulan macam tu. Semua so, program dia memang lebih kurang sama. Sejak Januari hingga Julai tahun ini seramai 1452 orang kena pengawasan OKP bawah AADK Sabah. Cadangan pembinaan balai polis di pusat komersial Salut dalam kawasan taman perindustrian Kota Kinabalu KKIP mampu menarik lebih ramai pelabur selain meningkatkan tahap keselamatan dan ekonomi di kawasan itu injauan RTM mendapati rata-rata penduduk dan peniaga mengalu-alukan cadangan tersebut seiring perkembangan pesat kawasan KKIP yang secara tidak langsung turut mendorong peningkatan kes jenayah di kawasan berkenaan. Balai Polis juga perlu uh, memandangkan kawasan KKP ini merupakan kawasan perindustrian, jadi so, sekiranya ada uh, Balai Polis ini sekurang-kurangnya uh, kita boleh menarik alah pelabur di situ untuk uh, melaburlah di kawasan KKP dan sebab mereka akan merasa selamat pembinaan balai polis ni memang sangat pentinglah terutama di kawasan KKIP seperti kita sedia maklum di kawasan sana tu kita tahu memang banyak pejabat-pejabat um, dan juga merupakan kawasan sekolah dan juga kawasan perumahan penambahan balai polis dan juga uh, penampakan anggota-anggota uh, polis uh, di sekitaran ini akan akan membuatkan uh, kawasan ini lebih uh, lebih dirasakan selamat oleh uh, penduduk dan juga ianya boleh juga mempertingkatkan daya pertumbuhan ekonomi ekonomi dan daya saing kawasan ini. Kita nampak di KKIP sendiri kawasan ini makin berkembang, makin maju dan saya sangat setuju jika ada balai polis ataupun penguatkuasaan di diwujudkan di kawasan KKIP ini. Cadangan pembinaan balai polis itu kini dalam pertimbangan Pemangku Ketua Polis Kota Kinabalu, ACPM Chandra selepas menerima maklum balas penduduk di kawasan berkenaan. Sekian paparan berita dari Kota Kinabalu Sabah kembali bersama Zarul dan Miza di Angkasa Puri. Silakan. Baik, terima kasih Inisya dan seterusnya kita akan ke berlintas langsung ke Kota Baru Kelantan. Laporannya kita bersama Isham Syarudin. Silakan. Terima kasih rakan setugas di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Lebih 2,000 penduduk di Kampung Perala di Tanah Merah bakal menerima kemudahan air bersih dan terawat selepas kerja-kerja menyalurkan air ke pipe sesalur utama siap sepenuhnya menjelang Hari Raya Aidil Adha tahun ini. Ia dilaksanakan menerusi projek bekalan air luar bandar BALB Kerajaan Persekutuan melibatkan kos RM13 juta ringgit, termasuk menyiapkan loji air berteknologi tinggi di kawasan pedalaman tersebut. Laporannya bersama wartawan Majidah Ismail. Okay. Buat permulaan, 500 keluarga menerima kemudahan tersebut yang dilaksanakan di bawah projek retikulasi bekalan air bersih Kementerian Kemajuan Luar Bandar dan Wilayah KKLW. Projek tersebut turut mendapat kerjasama Lembaga Kemajuan Kelantan Selatan Kesedar dengan Syarikat Air Kelantan Sendirian Berhad AKSB. Dengan terlaksananya projek BAP ini, penduduk di kampung Perala tidak lagi berdepan dengan masalah kotor dan kuning yang membelenggu mereka sejak 10 tahun lalu. Kita cuba uh, uh, upgrade ataupun menambah baik setiap uh, dasar ataupun setiap, setiap uh, pelaksanaan bantuan kepada masyarakat dari segi teknologi dan kualiti. Pengarah Pejabat Cawangan KKW Kelantan, Mat Jali Abdul Rahman berkata, pihaknya akan memastikan projek seumpamanya akan diperluas ke semua kawasan pendalaman di Kelantan di bawah rancangan Malaysia ke-11, RMK-11. Jadi liputan untuk regulasi di kawasan Perala ini, kira, -kira setakat ini kita katakan 100 kuatu. Satu dapat kita laksanakan dan apa ni kita rasakan projek ini telah membawa satu kemajuan besar kepada kawasan Perala. Sementara bagi penduduk pula, bekalan air bersih memang sudah lama dinantikan. Kini tidak perlu lagi untuk berulang alik ke sungai dan telaga untuk memunggah air. Oh, lagu puas hatilah air ini bersih. Kita boleh, kita boleh guna wak, tidak ada karak ke okay? Kita boleh wak, cuci baju ke mandi minum ah, Tak apa. Tanpa was-was lah. ah, Tak was -was lah. Oh, tanpa was-was Dia lagu. Ya, oh. lagu. Oh. lagu tu cik kan? Eh, lagu tu lah. Cuci lah muka dulu. Lalu rumah ni. Oh, lalu rumah. Oh, Masuk, masuk makan semua. Oh, elak kau lakar. Tak suka lah mula, okey. Nak sapa air kat buku. lah bahasanya. Menurut Jurutera Teknikal Electrical AKSB Sharifah Azwani Said Mahasis, projek bekalan air bersih dan terawat yang menggunakan kepakaran Jerman ini merupakan yang pertama seumpamanya di Kelantan. Dekat dengan peralan ini kita guna sistem UF punya, UF Membrane di mana air kita dah, mana masalah kekeruhan kita ada masalah so kita akan rawat di mana air yang keluar daripada kita punya telaga, eh, daripada kita punya loji ni memang dah bukan setakat air terawat lah tapi air yang drinkable punya boleh diminum terus lah. Projek dilaksanakan kosaltan ini yang sepatutnya berfungsi dua tahun lalu terbengkalai sehingga memaksa penduduk untuk terus menggunakan air perigi dan sungai serta telaga tiub sebagai sumber utama bekalan air bersih. sempena sambutan kemerdekaan kali ke-57 peringkat negeri Kelantan yang bermula 28 Ogos depan. Sebanyak 18 aktiviti lasak melibatkan tiga kategori utama termasuk air, darat dan udara dijangka menarik penyertaan golongan muda untuk memeriahkan pelbagai aktiviti anjuran Jabatan Pembangunan Pusketuan JPP Kelantan di perkarangan Pantai Irama, Pacu. Pengarah JPP Kelantan, Datuk Maktar Mustafa berkata, julung kali diadakan sempena sambutan kali ini, program Ambang Merdeka Kelantan Off-Road Beach Challenge 2014 mendapat komitmen lebih daripada 140 badan bukan kerajaan NGO di negeri itu. Antara yang terlibat, Kelab Radio Amatur Kota Baru dan skuad pacuan empat roda 4x4 Radio Malaysia Kelantan RTM dengan kerjasama Polis Diraja Malaysia PDRM, Majlis Daerah Baco MDB, Perbadanan Kemajuan Iktisat Negeri Kelantan PKINK dan NGO lain. Dan 50,000 pengunjung disasarkan sepanjang tiga hari program diadakan. Sebab tu kita cuba buat program ini untuk lebih kepada menarik anak-anak muda. Sebab kita tengok yang udara ni kita buat pertunjukan udara. Pertunjukan lebih kepada apa nama ni kontrol, eh, remote kontrol, eh, kapal terbang kontrol, helikopter kontrol dan ada juga para gliding. Saya cukup berasa bangga dan juga berbesar hati. teruja saya tengok tadi salah seorang daripada para gliding yang akan buat pertunjukan ini tadi daripada wanita. Beliau menyatakan perkara itu kepada pemberita ketika ditemui dalam majlis rumah terbuka ID Fitri Squad 4x4 RTM di Bachok. Pada majlis ini juga Datuk Maktar turut meluangkan masa melawat tapak penganjuran program sambutan kemerdekaan. Selain acara lasak, pengunjung juga pasti teruja dengan pelbagai hadiah wang tunai dan cabutan bertuah yang turut diadakan termasuk hadiah utama berjumlah RM7000 bagi pertandingan memancing aktiviti lain Forum Islam oleh Radio Malaysia Kelantan FM dan pengagihan 10,000 bendera jalur gemilang kepada pengunjung pada malam Ambang Merdeka. Bertemakan Malaysia, di sini lahirnya sebuah cinta. Beliau berharap pelbagai pihak dapat mengibarkan jalur gemilang di premis perniagaan, bangunan kerajaan, sekolah dan rumah kediaman sebagai lambang kecintaan kepada negara. Paparan itu mengakhiri sumbangan bahan berita wilayah dari Kota Baru kembali kepada rakas tugas untuk berita selanjutnya. Silakan. Baik, Miza kita ke sedikit laporan sukan. Ketua jurulatih badminton kebangsaan Rashid Sidik bersedia meneruskan tugasnya bersama Persatuan Badminton Malaysia BAM. Namun bekas pemain perseorangan negara itu tidak pasti sama ada akan mengiringi pemain kejohanan dunia di Denmark minggu depan kerana keputusan hanya akan ditentukan oleh pengurusan persatuan. Rashid mengakui telah menerima panggilan daripada Menteri Belia dan Sukan Khairi Jamaluddin yang memujuknya agar terus kekal bersama BAM. Setakat ini tiada lagi perbincangan dilakukan dengan Presiden BAM Tan Sri Tengku Mahalil Tengku Arif. Rashid ditemui selepas kembali ke gelanggang menjalankan tugasnya di Stadium Juara Bukit Kiara Kuala Lumpur. Saya bergantung pada keadaan. Lah. Kan? Uh, buat masa sekarang saya masih teruskan kerja saya. Lah. Uh, dan nanti in future saya pun tak tahu lah, macam mana saya tengok pada keadaan yalah pergi sini canjing.